Terima kasih kepada mereka yang berikan cadangan untuk video kali ini. Pada mereka yang lain yang nak berikan cadangan, sangatlah dialu-alukan. Komen saja dekat bawah. Korang pernah tertanya-tanya tak? Setiap kali nak tengok drama ataupun filem, mesti korang pernah nampak benda ni kan? Tapi korang tahu tak apa maksud benda ni? Di Malaysia, logo ini membawa maksud rating filem yang telah ditetapkan oleh Lembaga Penapisan Filem, di mana U membawa maksud filem ini sesuai ditonton oleh semua lapisan masyarakat tanpa had umur. P13 pula membawa maksud penonton yang berumur di bawah 13 tahun memerlukan pengawasan dan bimbingan dari ibu bapa dan penjaga untuk menonton. Manakala 18 pula bermaksud penonton di bawah umur 18 tahun tidak dibenarkan untuk menonton cerita ini disebabkan terdapat adegan yang mengandungi unsur-unsur keganasan dan keterlaluan. Kalau korang nak tahu, di setiap negara, ratingnya adalah berbeza. Rating ini bertujuan untuk menentukan adakah sesuatu cerita itu sesuai ditonton oleh setiap peringkat umur yang berbeza. Namun terdapat juga filem yang diharamkan terus dari ditayangkan di negara itu kerana menyebarkan pengaruh yang buruk atau menyentuh isu sensitiviti negara itu. Dan ada juga yang diharamkan atas alasan yang pelik dan tak masuk akal. Dan bila fakta kata pelik, mestilah ia tersangat pelik kan? Kalau tak, tak adalah fakta buat pasal tajuk ini. Jadi di dalam video kali ini, jom sediakan popcorn dan mulakan tayangan. 10 filem terkenal di dunia yang telah diharamkan atas alasan yang pelik. Sebelum tu, jangan lupa subscribe Fakta tau. Dan jangan lupa tekan loceng. 10. E.T. E.T. atau Extraterrestrial yang membawa maksud makhluk di luar bumi merupakan sebuah cerita science fiction yang diarahkan oleh Steven Spielberg dan ditulis oleh Melissa Mathison pada tahun 1982 dan merupakan salah satu filem paling legend yang pernah dihasilkan. Ia mengisahkan tentang seorang kanak-kanak lelaki bernama Elliot yang secara tidak sengaja telah terjumpa dengan seekor makhluk asing yang telah terhempas ke bumi. Elliot kemudian telah mengambil keputusan untuk membawa makhluk asing itu pulang ke rumahnya, di mana akhirnya mereka menjadi kawan. Dan makhluk asing itu telah diberi nama E.T. E.T. Konsep cerita ini diambil berdasarkan olahan pengalaman pengarah filem ini, iaitu Steven Spielberg, di mana beliau mempunyai kawan imajinasi setelah ibu bapanya bercerai. Filem ini telah mendapat kejayaan yang sangat besar apabila menjadi fenomena sehingga mengatasi cerita Star Wars dan memegang rekod kutipan panggung tertinggi selama 11 tahun. Tapi siapa sangka pada tahun 1983, The Swedish Board of Film Censorship, iaitu sebuah badan undang-undang perfilman di Sweden, telah membuat keputusan untuk mengharamkan cerita ini dari ditonton oleh kanak-kanak di bawah usia 11 tahun di negara itu. Mereka mendakwa filem ini telah menerapkan pada kanak-kanak untuk menganggap orang dewasa sebagai musuh mereka. Pelik kan? Padahal cerita E.T. ini dihasilkan di bawah kategori kanak-kanak tetapi telah diharamkan untuk ditonton oleh kanak-kanak. 9. The Simpsons Movie. Siri kartun yang selalu dianggap mampu meramal masa depan ini merupakan antara siri kartun yang sangat terkenal di Amerika Syarikat. The Simpsons merupakan siri sitcom animasi komedi Amerika yang dihasilkan oleh Matt Groening pada tahun 1989 yang menggambarkan kehidupan sebuah keluarga yang hidup di Amerika Syarikat, iaitu keluarga Simpson yang terdiri daripada Homer, Marge, Bart, Lisa dan Maggie. Siri kartun ini kemudian telah difilmkan pada tahun 2007 dengan judul The Simpsons Movie dan telah ditayangkan di seluruh dunia termasuklah di Malaysia. Bagaimanapun terdapat satu negara yang telah mengharamkan cerita ini dari ditayangkan di negara mereka, iaitu negara Myanmar. Nak tahu kenapa? Ini kerana dikatakan warna kulit di dalam kartun ini berwarna kuning. Hahaha.
Sebenarnya ketika pelancaran filem ini, kerajaan Myanmar yang pada ketika itu dipimpin oleh Aung San Suu Kyi sedang berdepan dengan musuh politiknya dari parti politik National League of Democracy, di mana warna rasmi bagi parti itu adalah warna merah dan kuning, hanya kerana kerajaan Myanmar tidak mahu mempromosikan parti politik pihak lawan. Filem The Simpsons yang mempunyai kulit warna kuning telah diharamkan untuk ditayangkan di negara itu. Hey, my luck's beginning to turn. 8. Back to the Future. Bagi Faktau, ini merupakan antara filem science fiction yang terbaik pernah dihasilkan. Back to the Future merupakan sebuah filem komedi tahun 1985 yang telah diarahkan oleh Robert Zemeckis, yang berkisarkan tentang seorang remaja yang bernama Marty McFly yang telah dihantar kembali ke tahun 1955 menggunakan kereta. Di dalam filem ini, Marty yang telah mengembara ke masa lampau. I'm from the future. I came here in a time machine that you invented. Telah berjumpa dengan ibu bapanya sebelum mereka berkahwin, dan secara tidak sengaja telah menghalang hubungan mereka daripada menjadi kekasih. It's really a pleasure to meet you. How's your head? Good. Fine. Beliau kini terpaksa untuk memperbaiki hubungan ibu bapanya atau kewujudan beliau akan terus lenyap selama-lamanya. Namun filem yang telah berjaya memecahkan rekod sebagai filem yang mendapat kutipan tertinggi pada tahun 1985, iaitu sebanyak 381.1 million American dollar, bersamaan 1.59 bilion ringgit, ini telah diharamkan di negara China. Ini kerana semua kategori filem yang berkaitan dengan konsep pengembaraan masa telah diharamkan oleh Badan Undang-Undang Perfilman di China, kerana bagi negara itu konsep ini tidak sesuai ditayangkan kerana ianya seolah-olah tidak menghormati sejarah. Tapi kan, filem Avengers Endgame boleh pula ditayangkan walaupun filem itu bertemakan pengembaraan masa. Pelik kan? It's baby. It's Scott. As a baby. 7. 2012. Korang ingat lagi tak? Pernah viral dulu di negara barat bahawa dunia akan berakhir pada hujung tahun 2012. Thousands and thousands of people believe that the world is going to end 4 years from now. It says the earth as we know it is doomed. Behold, the end is coming next year. People believe that the world would come to an end. Ramai yang beranggapan begitu kerana mereka merujuk kepada kiraan kalender Mayan, di mana kiraannya akan berakhir pada 21 Disember 2012. Perkara ini telah menjadi satu fenomena sehinggakan ia telah difilmkan dengan tajuk 2012. Yang diarahkan oleh Roland Emmerich. Filem ini mengisahkan tentang seorang ahli geologi Amerika bernama Adrian Hensley. What's wrong? I sense that in the temperature reading. Yang telah mendapati bahawa suar suria atau solar flare telah menyebabkan teras bumi memanas dan boleh mengakibatkan kehancuran bumi. You double check the numbers? I triple check, my friend. I wish we were wrong, but we're not. The Earth's crust is destabilizing. Filem yang telah ditayangkan di seluruh dunia pada tahun 2009 ini bagaimanapun telah diharamkan di Korea Utara. Ini kerana pada tahun cerita ini ditayangkan, bekas pemimpin negara tersebut iaitu Kim Il-sung sedang meraihkan sambutan hari jadinya yang ke-100. Walaupun 2012 hanya sebuah filem berdasarkan fantasi, namun bagi pemimpin Korea, mereka menganggap gambaran dunia akan berakhir pada tahun 2012 sebagai sesuatu perkara yang sangat serius, dan ini telah menyebabkan filem itu telah diharamkan dari ditayangkan kerana tidak mahu kemeriahan sambutan ulang tahun pemimpin mereka terganggu. Enam. Pirates of the Caribbean. Kalau korang nak tahu, undang-undang perfilman di China banyak meletakkan garis panduan yang pelik-pelik, dan salah satunya adalah hantu dan perkara tahyul. Ini telah menyebabkan banyak filem-filem
yang berkaitan hantu telah diharamkan, termasuklah Ghostbuster. Someone is creating a device that amplifies paranormal activity. Tapi, kenapa filem Pirates of the Caribbean pun diharamkan juga? Ada hantu ke dalam cerita ni? Ha, kalau korang nak tahu, terdapat satu adegan dalam filem ini telah memaparkan hantu yang agak seram. Hai, James Barlow. James Barlow. Dan disebabkan satu adegan itu saja telah menyebabkan filem ini tidak layak untuk ditayangkan di negara terbabit. Selain itu, faktor lain yang menyebabkan filem ini diharamkan di China apabila terdapat babak yang memaparkan Jack Sparrow terperangkap di sebuah pulau di mana dia telah berjumpa dengan kaum kanibal. Ini secara tidak langsung telah melanggar garis panduan tayangan filem di negara China yang menekankan elemen no cannibalism. 5. Blue Jasmine. Blue Jasmine merupakan sebuah filem yang telah diarahkan oleh Woody Allen pada tahun 2013. Filem ini mengisahkan tentang kisah kehidupan seorang wanita bangsawan di Manhattan bernama Jasmine yang terpaksa menanggung banyak hutang apabila suaminya iaitu seorang pengurus wang telah ditangkap kerana terlibat menipu duit pelanggan. Ini telah menyebabkan Jasmine mengambil keputusan untuk berpindah ke rumah kakaknya di San Francisco. Filem yang telah berjaya memenangi banyak anugerah, termasuklah anugerah Oscar, telah menarik perhatian ramai penonton di seluruh dunia kecuali di India. Alasannya adalah hanya kerana rokok. Sebenarnya hanya terdapat dua babak yang menayangkan watak dalam filem ini sedang merokok. Walaupun sebenarnya babak itu boleh dipotong, pihak undang-undang perfilman di India telah mengambil keputusan untuk mengharamkan terus filem ini dari ditayangkan. 4. The Dark Knight. Ha, ini pun merupakan salah satu filem yang telah diharamkan di China. Tapi, kenapa diharamkan? Bukan ada hantu pun. The Dark Knight merupakan sebuah filem adiwira yang ditulis oleh Christopher Nolan berdasarkan sebuah watak dalam DC Comics iaitu Batman dan diterbitkan pada tahun 2008. Kalau korang nak tahu, sebenarnya filem ini tak sempat lagi untuk diharamkan. Tetapi pihak Warner Bros. Telah mengambil keputusan untuk membatalkan tayangan itu di China. Ini kerana terdapat satu adegan di dalam cerita itu di mana seorang pengawal dari Amerika Syarikat yang secara rahsia telah menyusup masuk ke negara China untuk menculik seorang ahli perniagaan negara itu. Ini telah menyebabkan pihak Warner Bros. Risau sekiranya adegan itu telah menyentuh sensitiviti budaya dan menyinggung perasaan lembaga penapisan filem di negara itu. Lagi-lagi, apabila terdapat adegan Batman menangkap seorang ahli perniagaan China yang terlibat dengan pengubahan wang haram. 3. Christopher Robin. Ini merupakan antara filem yang paling tak masuk akal alasan pengharamannya, iaitu hanya kerana memes di internet. Christopher Robin merupakan sebuah filem komedi fantasi yang diinspirasikan oleh sebuah buku kanak-kanak iaitu Winnie the Pooh, di mana ia mengisahkan tentang seorang kanak-kanak bernama Christopher Robin bersama kawan-kawannya yang tinggal di sebuah pokok yang dipanggil 100 Acre Wood, iaitu Winnie the Pooh, Tigger, Piglet, Eeyore, Roo, Owl dan Rabbit. Filem kanak-kanak ini bagaimanapun telah diharamkan dari ditayangkan di China hanya kerana watak Winnie the Pooh. Kalau korang nak tahu, rakyat di negara China telah menggunakan watak Winnie the Pooh sebagai meme untuk membuat jenaka terhadap pemimpin mereka iaitu Xi Jinping. Kononnya apabila presiden China itu berjalan di sebelah presiden Amerika Syarikat ketika itu, Barack Obama, mereka telah menyamakan Xi Jinping yang pendek dan berisi seperti Winnie the Pooh dan Obama yang jauh lebih tinggi dan kurus seperti Tigger. Disebabkan meme itu, filem Christopher Robin telah diharamkan terus tayangannya di China. Kesian pun, dia tak bersalah pun dalam hal ini. 2. The Interview.
The Interview merupakan sebuah filem komedi yang diterbitkan pada tahun 2014 dan dibintangi oleh pelakon terkenal iaitu Seth Rogen dan James Franco. Cerita ini mengisahkan tentang dua orang pengacara dan wartawan dari sebuah rancangan terkenal iaitu Skylark Tonight. Telah dijemput untuk menemu ramah pemimpin Korea Utara iaitu Kim Jong-un yang juga merupakan peminat kepada rancangan mereka. Favorite shows are The Big Bang Theory and Skylark Tonight. Disebabkan filem ini, sistem Sony telah diserang oleh penggodam atau hacker dan ini telah menyebabkan sejumlah besar data-data dari hard drive Sony telah dipadam dan banyak dokumen sensitif seperti rekod peribadi kaki tangan Sony telah disebarkan di internet. Malah, pengguna PlayStation juga turut terjejas apabila rangkaian mereka turut diserang dan menyebabkan pengguna tidak boleh melayari rangkaian PlayStation secara atas talian. Apabila disiasat, pihak Amerika Syarikat telah mengesahkan bahawa serangan itu datang dari Korea Utara. Selain itu, pemimpin Korea Utara, Kim Jong-un, telah mengeluarkan hukuman kepada semua rakyatnya. Jika mereka memiliki atau telah menonton filem ini, nyawa mereka akan diambil ataupun dipenjara seumur hidup. Kalau korang nak tahu benda yang pelik dan kelakar lagi pasal Korea Utara ni, Faktau ada buat video bertajuk 10 perkara pelik dan kelakar mengenai Korea Utara yang korang tak sangka. Kota yang dikenali sebagai Peace Village itu sebenarnya tidak berpenghuni. Oi, siapa di dalam oi? Aku di luar. 1. Bunny Great Adventure. Ha, korang masa kecil-kecil mesti pernah tengok cerita ni kan? Siapa je yang tak kenal dengan watak dinosaur purple ni? Fakta siap hafal lagu I Love You, You Love Me pun sebab cerita ni tau. I love you, you love me. Bunny and Friends merupakan sebuah siri televisyen komedi musikal kanak-kanak di Amerika Syarikat yang mengisahkan tentang seekor dinosaur mainan yang mula hidup apabila kanak-kanak berimajinasi tentangnya. Cerita ini kemudian telah difilemkan pada tahun 1998 dengan tajuk Bunny Great Adventure. Walau bagaimanapun, filem ini telah diharamkan di Malaysia. Kenapa ya? Ramai yang mengatakan pengharaman filem ini di Malaysia tidak berapa jelas. Kerajaan Malaysia yang mengharamkan tayangan filem ini pada masa itu hanya memberikan alasan yang filem ini tidak sesuai ditonton oleh kanak-kanak. Ramai ibu bapa dan para pendidik di seluruh dunia pada ketika itu dikatakan mengkritik kartun ini kerana menayangkan kepada kanak-kanak tentang dunia satu dimensi di mana semua orang mesti gembira. Malah terdapat juga tentangan daripada beberapa pihak sehingga wujudnya kumpulan Anti-Bunny Humor iaitu sebuah organisasi yang telah ditubuhkan pada tahun 1993 di mana kumpulan ini mengecam dan mempersendakan watak Bunny dalam rancangan itu. Berhari-hari juga Faktor cuba cari sumber rujukan di internet namun masih tak jumpa kenapa kerajaan Malaysia mengharamkan cerita ini. Mungkin ada di antara korang yang tahu, bolehlah komen di bawah. Okeylah, sampai di sini saja video kali ini. Jumpa lagi. Bye-bye.